Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baca doa dulu. Amin ya rabbal alamin. Kenapa cikgu tak nampak muka kamu? Kamu buka kamera tak ni? Tengok internet cikgu slow eh. Buka. Cikgu si internet cikgu go slow. Okey, apa khabar semua? Baik. Siapa yang berada di kampung? Siapa yang berada di kampung? Danish. Siapa? Izul. Faris. Tak ada kat rumah kan maksudnya. Belajar kat kampung lah ni. Okey. Hari ni cikgu, sebelum cikgu nak ajar, cikgu nak ucapkan selamat datang ke kelas matematik tahun enam. Bila tahun enam agak-agak matematik ni susah ke senang? Susah kalau tak apalah. Nampak tak buku, nampak tak buku teks ni? Tak nampak. Jajak cikgu. Ada tahun. Ya, jajak cikgu tutup background. Sabar. Okey, nampak tak buku teks ni? Nampak. Inilah buku teks yang kamu akan gunakan nanti, boleh? Okey, sekarang kamu dengar cikgu cakap. Kamu semua jangan bercakap, jangan main chat eh. Cikgu tengok main chat, siap kamu. Okey, cikgu nak buat gambar daun dulu. Sebab belakang ni tak cantik. Okey. Pada tahun 6, kamu akan belajar beberapa bab sahaja. Dan selebihnya lebih kepada latih to be ataupun latihan. Jadi, kebiasaannya pada bulan 1 sehingga bulan 3 atau bulan 4, kamu akan belajar beberapa bab yang masih lagi kamu belum pernah belajar. Faham? Sebagai contoh, kalau ada topik pecahan, kamu akan belajar bahagi pecahan dengan darab pecahan. Pernah belajar tak bahagi dengan darab pecahan? Tak pernah kan? Mana pernah? Masa kamu dah jadi 5, cikgu ajar. Itu tak tambah dengan tolak je. Betul? Bila kamu dah jadi 6, cikgu akan ajar darab dengan bahagi pecahan. Pernah belajar tak nombor perdana? Tak pernah. Jadi itu kita kamu akan belajar dalam topik pada tahun 6. Pernah belajar tak satu tempat perpuluhan, dua tempat perpuluhan, pembundaran? Tak pernah kan? Jadi ada beberapa bab sahaja yang kamu akan belajar pada tahun 6 dan selebihnya kamu akan diberikan latih tubi untuk persediaan peperiksaan, boleh? Boleh? Jadi jangan malas membuat latihan. Dan hafal tak sifir? Tunggu dapat pergi sekolah esok. Esok dapat pergi sekolah, cikgu nak soal sorang-sorang eh. Kalau tak dapat, apa? Apa balasan dia? Di luar kelas. Tak nak ada di luar kelas. Cikgu nak piat yang lima. Boleh. Okey, cikgu tuntut eh. Jadi jangan lupa hafal sifir, boleh? Sebab kalau tak hafal sifir ni susah awak nak belajar, terutamanya untuk operasi pecahan lah. Bahagi dengan darab pecahan tu. Dan juga membantu kamu cepat dalam mengira. Okey, cikgu tak nak buang masa. Okey, sekarang semua ada kalkulator?
Ada. Cuba tunjuk dekat cikgu kalkulator masing-masing cikgu nak tengok. Cuba tunjuk kat skrin. Macam cikgu tunjuk buku tadi. Cuba tunjuk. Cikgu nak tengok. Okay. Hari ni kita nak belajar benda yang simple-simple dahulu supaya kamu tak terkejut. Sebab bukan kelas yang pertama kan? Okay. Sebelum tu cikgu nak tulis sesuatu dekat whiteboard. Okay, kamu tunggu sekejap. Di dalam bilik. Tu memang sebab internet. Apa kata kita dekat sekolah? Okay. Cuba tengok cikgu tulis apa ni. Tak cikgu tulis dulu. Ah, okay, okay, tak apa cikgu tunggu. Okay. Cikgu slow cikgu. Okay, boleh. Tak apa, tak apa. Cikgu faham. Cikgu pun ada sebelum juga. Okay. Boleh nampak tak apa cikgu tulis ni? Cikgu tulis. Tak nampak. Tengah loading. Loading. Okay, okay, tak apa, tak apa. Cikgu tengah share kamu satu perkataan ni. Apa ni? Patai apa ni? Bot mas. Bot mas. Bot mas tu apa? Sejenis makanan ke? Kuasi ke? Tak. Tak apa? Siapa tahu B ni apa? B ni apa? B. B takkan B je? Bahagi. Bahagi. Bukan. B tu apa? Lupa dah banyak makan semut ni, PKP ni. B ni apa? Bahasa Melayu, bahasa Melayu. Makan. Ah? Ku? Ku? Kurus? Oh? Ingat tak O apa? Ingat tak O apa, Danish? Tak ingat? D, siapa ingat D? D apa? Division. Pandai. Siapa jawab tu? Saya. Siapa nama? Sebut nama. Aki. Aki pandai. M? M? M apa? M Malaysia ke? Multiplication. Multiplication. Okay. A? A? Siapa ingat? Addition. Apa? Addition. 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 Subtraction. Okay, cikgu pernah ajar ni dulu. Cikgu saja je nak tengok kamu ingat ke tak ingat. Okay, masa bila kita nak guna buat emas ni, siapa ingat? Masa buat kuih raya ke? Tak ingat. Ai, anak-anak ni banyak makan semut ni. Kejap cikgu share. Siapa makan semut PKP ni? Banyak lupa ni. Ada buku. Tak ada buku? Tak ada alasan. Okay, sekarang tengok apa cikgu share. Okay. Hari ni hari apa? Hari Selasa 26 Januari tahun 2021. Okay, pada PTPR kali ini kita akan belajar mengenai 21. Nombor. Yes. Nombor dan operasi. Pandai. Nombor dan operasi. Apa cikgu tulis sini? Apa cikgu tulis kat sini? Sayang, baca sayang. Kita guna kalkulator. Jom belajar guna kalkulator. Siapa anak-anak cikgu yang dalam skrin ni tak tahu kalkulator tu apa? Siapa yang tak tahu? Cikgu nak hantar pergi Afrika. Siapa tak tahu kalkulator tu apa? Azri tahu tak kalkulator tu apa, Azri? Azri tahu tak? Azri tahu tak kalkulator tu apa? Tahu? Amar Rifki tahu tak kalkulator tu apa? Mesin mengira. Ada banyak jenis ke ada satu jenis je? Sayang, ada banyak je. Jenis. Okey. Okey, hari kita nak buat dia simple-simple je sebab kelas pertama supaya kamu tak terkejut. Faris, okey Faris?
Haris? Okey. Okay. Jangan sedih-sedih. Kita belajar benda-benda senang dulu. Okey. Baca cikgu baca nota ni. Satu, dua, mula. Ingat. Ingat semula konsep yang melibatkan operasi bergabung dan tanda kurung sebelum mula menekan kalkulator. Boleh? Okey, yang ni yang tadi yang cikgu tanya tadi. Ah, bot mas. Bini apa nama dia? Sebut. Bini apa? Bracket. Bracket ni bahasa Melayu apa? Bracket ni apa bahasa Melayu? Tanda? Tanda kurungan. Ah, tanda kurung. Faham? Okey, O ni order power of ataupun punca kuasa. Okey, O ni kamu tak akan belajar dengan cikgu setahu. Sebab O ni awak akan belajar masa sekolah menengah nanti. Faham? Faham? Okey, D ni untuk apa? D apa? Ah, bahasa Inggeris dia apa? Baca bahasa Inggeris. Division. Okay, M stand for what? M ni apa? Multiplication. Ataupun bahasa Melayu dia apa? Darah pandai. A, bahasa ini dia apa? Addition. Ataupun bahasa Melayu? Abang pun pilih kedua. Tambah. A, S, therefore, subtraction. Ataupun awak panggil apa ni bahasa Melayu? Tolak. Jadi nanti hafal ya, B ni apa, D ni apa, M ni apa, A ni apa, S ni apa. Faham? Okey, masa bila kita nak guna ni? Nampak tak dia? Ordering mathematical operation. Maksudnya, sebelum kamu mula mengira, kamu kena tahu yang mana kena diutamakan terlebih dahulu. Faham? Andai kata, kalau bahagi, bertemu tambah. Siapa yang akan mula dulu? Bahagi, tambah. Tengok susunan bagi. Dia bahagi dahulu. Okey, kalau tolak bertemu kurungan, siapa yang akan mulakan dulu? Kurungan. Okey, kalau cikgu buat, kalau darab bertemu bahagi, siapa yang mula dulu? Bahagi. Okay. Mula, kalau darab bertemu bahagi, siapa yang mula dulu? Bahagi. Jadi ingat, ini adalah susunan mengikut keutamaan. Bracket, order, division, multiplication, addition, subtraction. Ini nombor satu nampak ni. Anak panah cikgu gerak ni. Bracket ni, kurungan ni, tanda kurung ni adalah keutamaan yang paling utama. Ikuti dengan order, seterusnya division, seterusnya multiplication, seterusnya addition, seterusnya subtraction. Boleh? Boleh sayang? Hello? Boleh. Jadi sekarang cikgu nak tunjukkan beberapa jenis kalkulator. Ini apa nama kalkulator ni? Kalkulator 8 digit. Kenapa dipanggil kalkulator 8 digit? Sebab dia pandai. Okey. Jadi kenapa cikgu dipanggil nama 8 digit? Sebab hanya ada 8 tempat nombor je boleh ditekan pada skrin kalkulator ini. Tempat dipanggil kalkulator 8 digit. Okey, yang ni. Kenapa nama dia kalkulator 12 digit? Sebab dia boleh muat 12 digit je. Dia boleh muat 12 digit saja. Kita tengok ni. Kita sebut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jadi cukup tak 12 digit? Cukup tak 12? Cukup. Okey, yang ni paling. Ni siapa ada kalkulator ni kat sekolah? Cikgu. Cikgu kan selalu bawa kat kelas. Apa nama dia ni?
Betul tak? Order. Saintifik. Ah, kalkulatif. Okey. Antara tiga. Ah, form baru guna ni juga. Form one baru guna. Okey, antara tiga kalkulator ni, kalkulator mana paling cerdik? Cuba beritahu cikgu. Apa? Kalkulator saintifik. Kalkulator saintifik. Sebab apa dia paling cerdik? Okey, sorry. Internet cikgu hilang. Sorry. Internet cikgu hilang. Okey, semula. Okey, maaf. Biasalah. Okey, antara tiga kalkulator ni, yang mana paling cerdik? Yang mana paling bijak? Kalkulator saintifik. Kalkulator saintifik. Okey, tetapi. Okey, tapi dengar cikgu cakap. Masa kamu darjah 6, kamu hanya boleh kira guna kalkulator 8 digit ataupun kalkulator 12 digit sahaja. Faham? Dah. Berapa digit? Yelah, dengar cikgu cakap. Masa kamu darjah 6 ni, kamu hanya boleh guna kalkulator 8 digit dengan 12 digit sahaja. Jadi, kalkulator ni, dia tidak sepandai kalkulator saintifik. Kalau kalkulator saintifik, kalau kamu tekan, itu dapat jawapan akhir. Faham? Tapi kalau kamu guna dua kalkulator ni, kalkulator 8 digit dengan 12 digit, kamu kena ikut susunan BODMAS. Sebab dia tak tahu BODMAS ni apa. Faham tak cikgu cakap? Okey, nak main satu game tau. Kita tengok nama game dia siapa yang kena. Okey, ada kalkulator kan? Ada kalkulator kan? Okey, kita main game ni. Tajuk dia, siapa yang kena? Okay, ada. Cikgu tulis sekejap. Okey, kita tengok. Siapa yang kena? Siapa yang kena prank dengan cikgu? Nak kena prank tak? Okey, sekejap. Cikgu kait soalan ya. Sabar. Cikgu baru tekan soalan. 2, 3, 5, 4, 5, 5. Tak payah baca. Sabar. Semua diam. Ni kan game? Mana boleh? Alamak, semua berbahagi. Sekejap. Hari di hari raya, hujan dah pucat lagi kan. Okay, sekejap. Okay sayang, sorry. Internet cikgu masalah. Kejap. Sorry. Saya pun cikgu. Ya. Okay, sorry eh. Okay, semula. Apa? 2, 3, 5. Lepas tu apa namanya, dropkan borang tu. Lepas tu cakap dengan dia kalau macam ubat habis yang Lezapro apa semua tu. Okay, dalam 2 minit cuba tekan kalkulator kamu sekarang. Lepas tu tulis jawapan kamu dekat chat boleh? Boleh tak? Boleh. Tulis jawapan kamu dekat chat. Mana chat? Dekat chat kat mana? Macam ni nak ajar? Tulis jawapan kamu kat chat. Cikgu check dekat situ. Baik. Cikgu tunjuk siapa yang sampai terawal. Kita main chat pula. Pandai pun kamu guna Zoom. Okay, cikgu tak dapat jawapan lagi. Mana jawapan dia? Cuba tekan. Dah lagi tu. Apa? 3898. Salah. 25. Tulis kat chat. Kita main chat pula. Cikgu, saya tak sempat nak salin. Alah, kejap. Okey, nampak tak? Nampak tak sayang? Ya, cikgu. Tengah loading. Okey, tak apa. Cikgu tunggu. Lepas tu tulis jawapan kat chat.
Kalau kat sekolah ni boleh bagi hadiah. Cepat, berapa jawapannya? Berapa jawapannya? Oh, cikgu. Hai, jangan conteng dekat dekat cikgu punya ni eh. Amar Rifqi, jangan conteng Amar Rifqi. Cikgu tak suruh conteng kat situ. Cikgu ada dekat chat. Jangan conteng kat skrin cikgu. Ah, ni skrin cikgu punya. Ah, jangan ganggu. Bagi conteng. Darang. Eh, semua dah ada jawapan? Semua dah ada jawapan? Okey, mari kita tengok. Jawapan dia adalah, oh, ada yang betul. Okey, jawapan dia adalah ni. Sekejap, cikgu tulis. Dia adalah 8 digit. Dua. Sayang, sorry sayang. Hilang lagi. Hilang lagi. Cikgu punya line. 8. Okey. Jawapan dia adalah 38. Oh, dapat betul. Okay. Ada tak dapat jawapan ni? Ada tak dapat jawapan ni? Okay. Ada. Kenapa ada. Kamu salah? Okey, yang salah ni kenapa kamu ada. Salah? Macam mana kamu tekan kalkulator? Tekan apa dulu? Saya betul. 225 berapa tadi? Okey. Okay. Soalan dia ni tadi. Soalan dia. Sekejap. Saya tolak time balik eh. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, siapa yang kena mula dulu? Dua, kalau kita ikut 2, 3, 5, 6, 7. Okey, kalau kita ikut buat mas B-O-D-M-A-S. Okey, B ni apa? Bracket. O ni apa? Order. Order power off tapi kita tak belajar betul? Punca kuasa 2, punca kuasa 3 ni kita tak belajar. Alah tak kira lukis yang ni. Alah lah lukis yang ni. Okay, D. Cikgu ke D. D apa? Division ni apa? Bagi. Division ni apa? Bahagi. Bolehlah. Cikgu lukis bahagi. Okay, cantik tak bahagi cikgu? Boleh lah. M ni apa? M ni apa? Motivation. Darah. A ni apa? Tambah. Tambah. Ambil kau tambah cikgu. S. Subtraction. Apa subtraction ni? Kuaci ke? Tolak. Tolak. Okey. Kalau tengok soalan cikgu sini sayang. Cuba tengok kat sini. Siapa yang kita kena mula dulu? 2, 3, 5. Hai. Bahagi. Okey. Jadi apa bahagi apa sayang? Bahagi 1,740. Okey. Cuba tekan. Okey. Sama-sama. Sama-sama dengan cikgu. Cuba tekan. 1,740. Bahagi 60. 60. Apa? 10 bahagi 60. Dapat apa? 29. Dapat 20? 9. Okey, lepas tu tekan sifar balik. Lepas tu tekan sifar balik. Tekan sifar balik. Okey, tekan balik ni. 435. 235,620 ni. Tolak dengan 29. Tolak dengan 29. Dapat tak? Dapat. Jadi sayang. Pandai. Sayang, dengar cikgu cakap. Sebab tu kamu kena kuasai box mas.
Faham? Sebab kalkulator ni, kalkulator yang kamu kena gunakan, kalkulator 8 digit dengan 12 digit. Dia tak sebut, dia tak sebutlah kalkulator saintifik. Jadi, kamu kena kira tu ikut susunan box basket. Kalau tolak bertemu bahagi, mula siapa dulu? Siapa mula dulu? Tolak. Sayang. Tolak bahagi siapa? Bahagi dahulu. Nampak bahagi dulu ni, nampak? Pandai. Okay, lepas tu baru kamu boleh tolak. Kena ikut susunan bot. Mas. Okey, jadi nak tengok faham ke tak faham? Sebentar. Cikgu ada hadiah untuk semua. Hadiahnya bernama kerja sekolah. Hadiahnya bernama kerja sekolah. Okey, Danish suka kerja sekolah kan? Danish? Ingat tak cikgu cakap Danish? Suka kan kerja sekolah kan? Rasanya. Aisyah suka kan? Putra? Hai Putra. Kenapa jebek tu Putra? Allah. Okay, nampak tak hadiah untuk semua? Banyak ya, tapi baca salat, baca dia punya arahan. Baca sama-sama arahan dia. Baca arahan dia sama-sama kan cikgu? Hitung jawapan dengan menggunakan kalkulator. Susah ke senang? Tapi tak sebut kira kena ingat apa? Kena guna? Bok mas. Faham? Boleh. Okey, jadi cikgu jangan buat sekarang. Cikgu akan letak soalan ni dalam. Nanti cikgu hantar dalam Google Drive boleh? Boleh sayang? Okey, sebab apa? Okey, dengar cikgu cakap. Kita ada kawan-kawan kita yang tak bernasib baik. Dia tak ada internet kat rumah. Jadi, dia pun nak belajar juga. Jadi, cikgu akan masukkan semua bahan ni dalam YouTube untuk video dengan kerja sekolah dan nota dalam Google Drive. Boleh? Boleh. Nanti cikgu bagi link. Kamu tekan terus ada soalan ni dengan nota tadi. Boleh? Okey, pandai. Buat kat mana ni? Buat dekat daun pisang ke? Saling kat mana ni? Buku. Saling kat buku tulis. Emma. Macam mana buku tulis cikgu kena garis ke? Tepi. Tepi. Faris, jangan lupa garis tepi ya. Faris ni antara yang suka. Garis tepi, tulis tarikh, tulis hari boleh? Boleh sayang? Lepas tu, salin soalan dan kira guna kalkulator. Boleh Danish, Aziz? Boleh. Hazri, boleh Aziz? Boleh. Okey, pada Faris. Faris, tak dengar suara pun Faris. Faris. Boleh. Okey, nanti cikgu akan masuk ke dalam kamera. Jadi kamu buat latihan boleh? Boleh. Tazwana. Boleh. Ashraf Muklis. Boleh cikgu. Ashraf Muklis kat pekan ke? Ashraf Muklis kat pekan ke? Okey. Itu sahaja untuk hari ini. Nanti cikgu akan upload soalan lepas kita habis meeting ya. Boleh? Okey, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Waalaikumsalam. Bye.